Assalamualaikum geng. Hari ni kita nak main Stumble Guys. Kita start game. Maksimum 25 tau. Kita berjat, ya. Berjat. Go. Faster. Cepat. Aduh. 16 orang, Zatika. Ni 8 orang, sih. Ni 8 orang. Kita berjaya ke tidak? Kita berjaya. Oh ni. Ni kena. Sila lagi. Thank you.
Main sikit ada 37 orang ke sini. Sekali lagi. Ay. Titik lagi, kita kembali lagi kita. Thank you.
Mm-hmm.